second wave. Ah, the second wave yang dibagitahu oleh Meteorological Department tu memang bakal berlaku sehingga habis tamat musim pertukaran monsoon ni. Kita pertukaran monsoon ni hingga meteorologi mengatakan hingga bulan November ni habis minggu pertama bulan November, tapi sekarang dah 8 hari bulan. Saya punya jangkaan ialah hampir penghujung bulan November baru ni apa baru dia punya pertukaran tu habis. Sebab keadaan cuaca kita memang begitu apa nama ni payah nak diteka sekarang. Jadi kita punya prep iaitu program untuk meneka hari hujan dan banjir ni belum lagi siap. Kita nak lancar untuk Kelantan, Terengganu dan Pahang dulu.